So ikaw sa utang hari gitu ka to barang. Ito ni. Ni barang dia. Ini barang dia. Okay, ni color dia smoke. Bubble tapi tak tinggi. Okay, jom kita tukar. Ini ada 4, 1, 2, 3, 4. Kita pasang kat sini. Kita tutup. Okay. Okay, kita cabut yang benda ni senang ya. Just tarik. Okay, ni kita. Macam tu ya. Agak susah agak nak masuk. So kena pastikan ni ada lubang sini 1, 2, 3. So dia macam klip lah, dia kena masuk ngam-ngam. Okay. Kalau nak senang ni macam ni sekarang, kita cabut getah ni, kita tak cover, senang sikit nak masuk. Okay. Okay, kita dah saya install balik getah ni. So memang lagi senang lah, lagi cabut getah ni. Kalau tak dia menghalang kita nak masuk ataupun cari lubang tadi, 3 lubang tadi. Okay. So ni getah dia tadi, semua dekat lubang masing-masing. So
Kita beli skru balik ya.